Jadi tanggungjawab ini bukan gagasan seorang dua, saya minta gagasan semua. Saya rasa insyaAllah mungkin ada menjalankan tugas ini di pejabat, di sekolah, di tempat di semua dan sebagainya. Alhamdulillah. Tapi kita kena berpahaman. Sekarang manusia keliru. Apakah dia undang-undang yang nak tersangka sebenarnya? Dan dalam sistem perundangan negara kita sendiri pun sekarang memang telah terpisah antara mahkamah yang ada mahkamah sivil dan juga mahkamah pidana. Belum melaksanakan hukum itu sendiri. Memang dah terpisah mahkamah. Dan lain-lain itu pun saya rasa dengan pengajian yang ada setiap malam di sini insyaAllah. Betul boleh pernah yang lebih menentukan. Jadi tanggungjawab yang sama manusia itu ambillah peranannya. Dan insyaAllah kalau kita beri kepahaman sama ada orang terima tak, kita beri penerangan itu. Banduni wala lain. Kita dah dapat insyaAllah. Kita beri penerangan kepada yang tak ada dengar orang yang berhenti akan kalau Allah pasal. Dia ini yang tak tahu nak apa pun mana gaya. Tunggulah tahun depan bila saya nanti jadi mahkamah tinggal syarah. Teman tahu dengan saya dengan doa dia. Ini tahu doa jadi itu doa. Tapi bagi kemudian yang benar-benar nak tahu apa pun dia ada masalah. Ya. Jadi itulah keadaan. Sepatutnya mengatakan ayat ini bermaksud Uzulah anhul khair pada hati mereka orang-orang mujim itu disingkirkan pada setiap kebanyakan. Al-Jafar mengatakan orang kafir itu berpisah sebagian mereka daripada sebagian lain. Masing-masing dengan kumpulan masing-masing maka mereka terpisah kepada Yahudi, Nasrani, Majusi, penyembah dan juga lain. Maknanya ada perangan para alim ulama mengenai kepisahan ataupun terpisahnya manusia di akhirat nanti. Tapi jelas ni itulah antara yang Islam dengan bukan Islam terpisah. Ya. Antara mereka yang beriman dan juga belum beriman terpisah. Jadi sekarang tuan-tuan kita kena disini. Asal kita dulu daripada kemudian kita Nabi Adam AS daripada syurga. Ya. Kemudian terhasutkan iblis. Lepas itu ia lakukan lama-lama dan sebagainya banyak kita kata turun ke alam dunia. Turun ke alam dunia. Maka kita pun ikut sama di situ. Sekarang sebab ini sebagaimana yang lain-lain. Hari itu hari Selasa, hari Satar, tak ada jatuh ini tak ada pertama. Sebab itu hari Kamis, hari Rabu semalam Ibrahim Penny yang kamu telah pergi selepas itu kita juga kita akan menuju alam barzah. Semua orang akan terkena keadaan yang ada sekarang. Dan Ustaz Isra' Malas mana digambarkan Nabi ditunjukkan min ayatina. Ayat ini ditunjukkan tanda-tanda kebesaran bagaimana Nabi Muhammad SAW dipertontonkan. Apakah balasan-balasan yang akan diperoleh oleh manusia atas perbuatan yang mereka lakukan dan sepanjang mereka hidup. Ya, mungkin tuan-tuan akan panggil ke pertama yang hebat untuk mengupas ayat-ayat kepungan peristiwa Isra' Mi'raj ini insyaAllah. Peristiwa yang telah berlaku lebih kurang 1436 tahun. Sebab Isra' Mi'raj ini berlaku sebelum hijrah. Lebih kurang setahun 3 bulan lebih kurang pada pertama. Tapi tuan-tuan, kalau Isra' Mi'raj berlaku sekarang, kalau logik akal tuan-tuan, kalau kita isi minyak penuh kereta kita, pergi ke Johor, minum teh kat Johor, balik semua, confirm besok tak boleh main Johor, main semua kat dekat pergi, confirm. Ya. Isi minyak lepas insyaAllah pergi ke Johor, ya. Minum teh je kat Johor, minum teh, lepas tu balik, boleh tak sampai subuh kat sini? Tak boleh. Okay. Maknanya kata kalau Isra' Mi'raj berlaku sekarang memang amal. Hari itu masa zaman Nabi Muhammad SAW dia beriman dah. Dia mengucap dia beriman sahaja. Lepas itu dia kata ya okey, dia boleh. Masa itu mana dia kata yo kapal terbang tak ada. Kapal terbang pun tak ada, kereta pun tak ada, LRT apa pun tak ada, motor pun tak ada, sikar tak ada. Yang ada mungkin saja. Percaya ke tak percaya? Boleh pergi ke Baitul Maqdis, boleh pergi ke Masjidil Aqsa. Minal Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa. Logik tak ada tempat ini. Sekarang ni pun kalau keadaan itu berlaku, bukan kata Masjidil Aqsa. Daripada Ipoh ke Johor, lalu highway isi minyak penuh. Minum teh sejauh tak perlu juga sampai ke Ipoh. Bagi besok kata. Maknanya kalau berlaku Isra' Mi'raj betul sekarang mungkin sama dengan apa yang berlaku zaman Nabi Muhammad SAW. Ramai iman yang boleh jadi tak boleh itu. Pasal baik hukum makan. Ya, main hukum makan. Isra' Mi'raj boleh main dengan hukum iman, bukan hukum makan. Ya, memang kalau hukum makan memang tak terima. Tapi ini kehendak Allah Subhanahu wa taala.
Tetapi kita juga tahu dalam peristiwa itu Nabi Muhammad SAW diangkat ataupun dipanggil untuk menerima perintah solat saja. Ringkasnya tuan-tuan sebagai mukadimah mungkin sebalik 50 waktu sebagaimana kita semua berlaku. Turun jumpa dengan Nabi Musa, henti pada mana kamu bukan lagi 50 waktu, kalau 500 waktu boleh henti kan, pergi minta orang tahu lagi 50 sampai 50 daripada 50 sampai ke limit. Pergi lagi Isyak sudah segan, mana aku nak pergi dari orang. Berkorang itu. Memang betul kan? Di mana letak pada hari itu 50 waktu? Di mana letak 50 waktu sampai mana? Kita ada 4 jam betul dengan video. Di mana letak pada waktu? Kita ada 4 jam. Di mana letak? Macam tahu itu rakaat tu masih orang ni. Nanti ya. Kalau tak 50 waktu tu sampai semalam tu, di mana buat aku mau. Yang lima ni pun gila dah boleh. Apa yang lima ni kau ni? Dia kalau aku tu agak-agaknya agak-agak kalau Muhammad jumpa semua dah. Ambil dah 2 kali seminggu dah. Kalau tidak sekali seminggu 2 kali setahun katanya. Saya tak jumpa kali sekian dah. Kalau tidak sekali seminggu mesti jumpa. Oh ya dia. Ya tu yang sekarang. Itulah yang. Jadi yang penting tuan-tuan kalau terlihat yang berisi surah merah. Pertama dia menguji sejauh mana keimanan dan ketakwaan Nabi Muhammad SAW pada ketika dengan kekuasaan, dengan kepahingan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dalam masa yang sama dengan perintah solat oleh Siti Muhammad tadi patuh kepada perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kalau diuji dan peristiwa ini sekarang ini mungkin dia nyata sama, mungkin dia tak sama, di mana ramai orang yang tidak percaya dengan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi besar siksa dan besar yang merangkumi pemikiran manusia dan menaik tarafkan kedudukan Nabi Muhammad SAW daripada seorang suami, daripada seorang juga seorang ayah, seorang imam, seorang ketua kerajaan. Dan dalam masa yang sama dia adalah sahabat pertama yang naik kedudukan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu angkasa yang ada sekarang ni tak sampai. Kalau dari ibarat perjalanan tersebut sampai ke Johor, dia memang sampai Kuala Lumpur boleh. Belum. Ada setengah sampai ke Jumaadi punya. Belum lagi sampai ada Selangor. Belum. Kata SAS tu. SAS yang Syekh Muzaffar. Belum sampai bulan ni. Cuma Allah lagi kakak. Jauh. Di mana Allah Alam? Allah Alam di mana? Kedudukan. Jadi kalau nak usul perjalanan apa yang ada pada pemikiran manusia dengan kisah Islam merah. Jauh memang cukup jauh. Di mana sih rumah Allah? Manusia ada bisa pada bulan. Belum ribet itu dah orang sikit-sikit beberapa itu. Kapan orang tu orang tadi. Orang tadi. Itulah kan dapat campur sikit-sikit. Itulah dia. Maknanya jauh dengan kekuasaan Allah SWT dengan pemikiran dan juga capai manusia hari ini. Masih wallah alam pada masa yang akan datang. Demikianlah keadaan orang kafir di akhirat nanti. Mereka tidak boleh bercampur lagi dengan orang-orang yang beriman. Masing-masing tinggal di tempat-tempat yang telah disediakan oleh untuk mereka. Sebagai firman Allah SWT dalam ayat lain, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa yauma nahsyurum jami'an tsumma naqulu lil ladzina asyraku makanakum antum wa syurakaukum fazayyana bainahum. Dan ingatlah masa kami mengumpulkan mereka semua pada hari kiamat. Kemudian kami firman kepada orang-orang musyrikin, tunggulah di tempat kamu semua, kamu dan makhluk kamu jadikan sekutu, sudah putuskan hubungan baik di antara kamu. Ya. Maknanya tunggulah tempat mana dipisahkan sebagaimana yang tadi. Dan Allah berfirman lagi kepada orang-orang musyrikin, tunggulah tempat kamu semua, kamu dan makhluk kamu jadikan sekutu, sudah putuskan hubungannya. Dalam ayat lain Allah mengatakan wa yawma naqumu as-sa'atu yawma yatafarraqun, dan semua berlaku semasa berlakunya kiamat. Mereka pada itu akan berpecah kepada 2 kumpulan. Ya, sama ada sebagaimana yang tadi menunjukkan lagi juga pada ayat yang kita baca dalam surah, dalam ayat 9. Seterusnya Allah mengatakan
kama uhishuru alladhina zalamu wa azwajuhum